Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and also salam sejahtera to all my student EHT01 and also DHT02. So semua pelajar di DHT01 dan DHT02, let's continue our lesson. We like to focus still in the Kingdom Plantae. Previous lesson, we learned already about the classification of Kingdom Plantae. We are discuss 4 important groups of Kingdom Plantae. Dalam classification untuk Kingdom Plantae, kita akan menumpukan kepada 4 grup utama. Grup tumbuhan yang pertama kita panggil sebagai Bryophyte. The second group yang kedua kita panggil sebagai Pteridophyte. Grup yang ketiga adalah Gymnosperm. Dan grup yang keempat adalah Angiosperm. So please remember semua pelajar, ada 4 kumpulan untuk tumbuhan belong to the Kingdom Plantae: Bryophyte, Pteridophyte, Gymnosperm dan Angiosperm. Kita akan study daripada more primitive kepada more advanced. Grup kumpulan tumbuhan yang pertama, the first group of the Kingdom Plantae, we like to focus on the Bryophyte. So we like to focus on the Bryophytes. Bryophytes adalah satu kumpulan tumbuhan di mana dia tidak mempunyai vascular tissue. So apa yang kita akan perhatikan kepada kumpulan-kumpulan ini, kita akan dapati bahawa tumbuhan ini mempunyai keadaan yang kecil. They are very small. Kalau ada yang mempunyai ketinggian pun, ketinggiannya tidaklah terlampau tinggi. So ketinggiannya adalah rendah. Dan yang paling advance adalah Bryophyte yang mempunyai tangkai seperti ini. So basically Bryophyte adalah kumpulan tumbuhan yang mempunyai ketinggian yang rendah. They are small plant. They cannot grow taller. They cannot grow taller because they lack of vascular tissue. So we like to focus apakah keadaan Bryophyte ini ya, pelajar ya. So apabila kita study tentang Bryophyte, Bryophyte is non-vascular plant. Highlight perkataan ini ya. So Bryophyte is a non-vascular plant. So they are non-vascular plant. They lack of the xylem. They lack flowerworm. Dia tidak ada xylem dan dia tidak ada flowerworm. Sebab itulah tumbuhan ini tak boleh tumbuh dengan tingginya ya. So they are quite small. Tumbuhan dalam kategori Bryophyte ini adalah satu tumbuhan dengan keadaan thallus. Apa yang kamu dah dengar perkataan thallus sebelum ini? Thallus ni adalah satu kumpulan di mana organisma ini they have no true tissue. So apabila Bryophyte ini adalah berada dalam keadaan thallus, so they have no true root, they have no true stem and they have no true leaf. So keseluruhan struktur pada Bryophyte ini adalah kecil dan mempunyai keadaan di mana tidak ada tisu yang sebenar. So bila dia tidak ada tisu yang sebenar, there are no true stem, there are no true root and there are no true leaf. Pelajar sekalian, kita akan terus menumpukan situasi di mana bagaimanakah kita melihat tumbuhan ini. Tumbuhan ini tidak ada akar yang sebenar, so they have a rhizode. So rhizode ni macam satu keadaan yang penting untuk anchor the soil. Kemudian they are seedless. Disebabkan dia adalah primitive plant, they have no formation of seed. So reproduction untuk tumbuhan ini adalah melalui penghasilan spore. Iaitu spornya adalah haploid dan spore ini dihasilkan melalui proses meiosis. Ini adalah satu contoh tumbuhan dalam belong to the Bryophyte. So apa kita perhatikan bagaimana berlakunya meiosis pada kapsul ini. Meiosis ini akan menghasilkan spore dan spore ni akan germinate menghasilkan tumbuhan-tumbuhan baru. So production of spore ni adalah melalui proses reproduction yang melibatkan meiosis. Spore juga boleh divide by mitosis untuk menghasilkan male gamete and also male gametophyte and also female gametophyte. So male gametophyte and female gametophyte adalah satu generasi tumbuhan yang mana yang dominan. Kita dah belajar sebelum ini kan pelajar, iaitu bagaimana kita study tentang kitaran bagi plantae.
planting ini mempunyai dua kitaran, iaitu kitaran yang kita panggil sebagai sporophyte generation dan kita ada gametophyte generation. Sporophyte generation adalah diploid, manakala gametophyte generation adalah haploid. So bagi bryophyte, gametophyte generation ni adalah nampak lebih dominan. Pelajar sekalian, kita tengok sekali lagi. Gametophyte generation ni adalah dominan. So saya suka untuk kamu highlight perkataan penting ini. Gametophyte generation bagi bryophyte adalah dominan disebabkan saiznya yang besar yang dia boleh live longer. So sporophyte generation ni adalah sangat kecil dan dia depend on the gametophyte untuk segala-galanya. They need gametophyte generation for absorption of water. They also need gametophyte generation for production of nutrient. So pelajar semua kena jelas ke perkara penting ini. Ya, iaitu alternation of generation. So alternation of generation bagi bryophyte ini, gametophyte is dominant, manakala sporophyte generation is depend on gametophyte. So kita berhenti sampai setakat ini dahulu pelajar. Nanti kita akan sambung pada video yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.